Selamat sejahtera, saya ucapkan kepada yang sedang menonton video ini. Pada hari ini saya akan menerangkan ataupun membentangkan tentang hasil kajian makanan yang telah saya jalankan untuk tugasan kedua bagi subjek pengajian Malaysia, di mana pensyarahnya ialah Dr. Wesley Kong Leong Soon. Nama saya Beatrice Andriosi, pelajar Adventist College Nursing Health and Sciences dari kelas 2023 batch 1 dan saya berasal dari negeri Sabah. Bagi tajuk makanan yang telah saya pilih untuk menghasilkan kajian ini ialah belacan. Sekarang kita beralih kepada sejarah belacan, di mana belacan ini dia merupakan sejenis bahan perisa makanan yang diperbuat daripada udang kecil atau geregau. Asal-usul belacan dia dimulai dalam kalangan masyarakat Melayu Melaka dan mengikut sejarah juga, sejarah Terengganu yang dikarang oleh Buyung bin Adil. Mercang dia merupakan sebuah daerah daripada 13 buah daerah di dalam negeri Terengganu yang telah dibahagi oleh Sultan Abidin II yang memerintah pada tahun 1881 hingga 1999. Dan Sultan Abidin II ini dia telah melantik istrinya sendiri, Tengkulong, yang berada di Singapura untuk mengawasi daerah Mercang. Bukan sahaja Tengkulong, tetapi istrinya yang kedua pula, Tengku Safia, juga telah dilantik oleh Sultan Abidin II untuk mengawasi daerah Mercang tersebut. Dan mengikut zaman dahulu juga, hasil utama daerah Mercang pada masa itu ialah sebagai seorang pengusaha belacan dan ikan kering, yang mana bahan-bahan itu akan dihantar ke Singapura untuk dipasarkan. Dan nama Mercang, daerah Mercang ini, dia berkait rapat dengan belacan, sebab kemajuan pengeluaran belacan yang banyak dan enak sehingga ia menjadi buah mulut orang ramai dari Mersing sehinggalah ke Singapura. Dan disebabkan itulah belacan ini dia mempunyai kaitan yang rapat dengan daerah Mercang. Dan disebabkan belacan begitu menguntungkan pada zaman itu sehinggalah sekarang, ramai pengusaha yang mencari jalan mudah tetapi berbahaya untuk menghasilkan belacan dengan menggunakan bahan kimia yang berbahaya, yaitu rhodamin B, di mana dia berfungsi sebagai mencantikkan warna belacan itu, dan juga untuk memberikan belacan hasil tahan lama. Sekarang kita beralih kepada slide untuk bahan-bahan asas bagi menghasilkan belacan, di mana terdapat dua bahan asasnya, yaitu udang geregau dan juga garam halus. Penyediaan bahan asas untuk membuat belacan ini amat mudah untuk dicari, tetapi untuk menghasilkan belacan ia agak sukar dan perlu sabar untuk menghasilkan belacan. Baiklah, sekarang kita beralih kepada cara-cara penyediaan belacan. Bahan yang diperlukan ialah udang geregau dan juga garam halus. Untuk jumlah udang dan juga garam, dia mengikut pengusaha itu sendiri. Berapa jumlah yang ingin dia keluarkan, itu adalah berdasarkan jumlah bahan yang perlu dia sediakan. Jadi langkah-langkah yang pertama
untuk menghasilkan belacan ialah pengusaha haruslah mendapatkan bahan utama yaitu udang gergau, di mana yang telah dibersihkan daripada kotoran, dan udang itu dicampur dengan garam halus dan digaul supaya garam halus tadi rata ke semua udang yang digunakan untuk penyediaan belacan. Dan langkah yang kedua pula, setelah udang dan juga garam halus digaul rata, udang itu akan dituang ke dalam nyiru. Nyiru ini dia merupakan macam bakul dan diratakan untuk menjadikan tebalnya 1 cm atau sehingga 1,5 cm, dan kemudian ia akan dijemur menjadi separuh kering. Dan langkah yang ketiga, apabila udang yang telah dicampur garam itu telah dijemur menjadi separuh kering, dia akan dikisar supaya udang itu dia separuh hancur, dan selepas dikisar ia akan dibungkus dengan kain dan dimasukkan ke dalam tong dan ditekan supaya menjadi padat. Kemudian udang itu yang telah dimasukkan ke dalam tong, dia akan diperam selama seminggu. Dan langkah yang keempat pula, setelah diperam selepas seminggu, ia akan dikeluarkan dan pengusaha itu akan memeriksa sama ada ia sudah kering atau masih basah. Kalau masih basah, ia akan dijemur semula dan kemudian akan dikisar sekali lagi supaya adonan hancur, dia akan menjadi halus. Dan ia dibungkus semula dengan kain dan dimasukkan ke dalam tong dan ditekan supaya jadi padat dan kemudian diperam lagi untuk seminggu. Dan langkah yang kelima, ulang langkah keempat dan sebanyak 3 kali, di mana dalam proses ini pengulangan langkah keempat ia akan menghasilkan belacan yang bermutu tinggi. Dan selepas itu belacan itu dibiarkan menjadi matang selama 3 hingga 8 minggu. Seperti yang saya katakan, dalam penyediaan belacan, bahan-bahan asasnya mudah untuk didapati, tetapi langkah-langkah untuk menghasilkan belacan yang bermutu tinggi amatlah rumit, dan juga pengusaha tersebut haruslah mempunyai karakteristik yang sabar dalam penyediaan belacan ini. Baiklah, sekarang kita beralih kepada slide ini. Mungkin Anda mempunyai persoalan untuk belacan seperti bila ia akan dihidangkan, dan belacan ini boleh dimasak dengan apa, bagaimana? Oke. Belacan dia merupakan salah satu bahan yang mana Anda boleh gunakan untuk masakan Anda, untuk ditumiskan dengan ikan sardin, sayuran seperti kangkung, ikan bilis, dan sebagainya. Selain itu, belacan juga ia boleh dicampur dengan buah, seperti sambal belacan, buah kundang. Dan penghidangan makanan belacan ini bukan hanya dihidangkan untuk keluarga, malahan di tempat kenduri dan perayaan seperti hari raya, sambutan hari jadi, dan juga bukan perayaan hari raya saja, tetapi masyarakat lain juga ada kalanya menyediakan makanan belacan ini.
Kesimpulannya di sini, belacan dia sebenarnya boleh digunakan dalam berbagai jenis masakan dan mengikut kreativiti atau selera individu itu sendiri untuk bagaimana dia menghasilkan makanan dengan menggunakan bahan masakan seperti belacan. Jadi, diharapkan makanan belacan ini semakin mendapat sambutan dan dikenali lebih ramai oleh masyarakat kita maupun masyarakat luar negara, agar melalui makanan kita mampu menarik lebih ramai pelancong untuk datang ke negara kita dan dalam masa yang sama dapat meningkatkan keuntungan ekonomi dalam bidang pelancongan dan perdagangan. Jadi ini sahaja, sampai di sini sahaja pembentangan saya. Sekian dan terima kasih.